Ini tak ada, Hazar. Buku, buku. Ana boleh tengok sini tapi nanti ana berdiri nak kena tengok sana. Ataupun pun sekejap lagi. Hazar. Sekejap lagi. Sebab sementara ana ke huraian tertulis ni. Okay, boleh eh dia okay, dah Eh, hey, kalau kalau wasara awal-awal dah ramai kalau terdebu. Kita tengah-tengah beramai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله <tuh> اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم أتي أنفسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها anta wali juha wa maulaha rabbi yassir wa la tu'assir rabbi tammi bil khair amma ba'du insyaallah malam ni kita mula kelas baru dan kelas yang pertama iaitu kelas bahasa Arab kita adakan kelas bahasa Arab ini supaya kefahaman kita kepada kitab Allah Subhanahu Wa Taala semakin mudah dan semakin mantap. Quran adalah panduan dalam kehidupan kita. Dan walaupun Al-Quran Allah bagi tahu dia adalah Quran mubin, Quran yang cukup jelas maksudnya, pengajarannya ayatim bajinat, Ayat-ayatnya cukup terang. Tapi walaupun jelas, walaupun terang, bukan semua boleh difahami. Antara sebab ataupun faktor utama untuk memahami bahasa Arab ialah dengan memahami bahasa Al-Quran. Sebab itulah kita dapati hari pertama Nabi menyampaikan Al-Quran kepada masyarakat Arab terus mendapat tentangan tanpa mereka belajar bahasa Arab. Sebab orang Arab ni memang bahasa dia. Jadi hari pertama Nabi sampaikan terus. Mendapat tentangan hari pertama bukan minggu kedua, bukan bulan bulan ke-10, bukan tahun yang ketiga. Hari pertama lagi Nabi sampaikan dakwah masyarakat Arab Mekah terus menentang daripada gelaran yang terbaik kepada Nabi iaitu Al-Amin terus bertukar gelaran yang paling buruk iaitu gila. Hanya kerana apa? Hanya kerana mesej Al-Quran yang disampaikan oleh Nabi. Itu menunjukkan apa? Menunjukkan apa? Kenapa orang musyriki Mekah bila disampaikan Al-Quran terus menentang? Ada dua tiga orang yang beriman tapi majoritinya terus menentang. Yang menentang ni bukan 10%, bukan 20%, majoriti. Menunjukkan bahasa Al-Quran tu cukup jelas. Dan Orang musyrik Mekah cukup faham Tanpa perlu mereka bertanya Tanpa mereka perlu Ambil kursus untuk memahami bahasa Arab Sebab Allah kata Quranul mubin Ayatin bajinat Bila difahami Bila Quran yang disampaikan Dan difahami Dia mesti ter... Manusia yang mendengar Quran Akan terbagi pada dua Tidak ada yang ketiga Satu yang faham dan terus beriman. Yang kedua, yang faham dan menolaknya. Ada pun yang tak faham tu Allah kata apa? Kepada yang tak faham ni. Kalau betul-betul tak faham ataupun dia tak mampu faham, itu dimaafkan. Tapi kalau dia mampu faham tapi tak nak faham, ini adalah golongan pulang apa Ya Allah sifatkan sebagai keldai ataupun Allah sifatkan sebagai ummiyun Ada sebahagian ahli kitab yang sifatnya seperti ummiyun tak boleh membaca tak boleh menulis tapi mereka boleh membaca mereka boleh menulis tapi hasil daripada itu mereka ni sama dengan orang buta huruf. Kalau orang buta huruf tak faham, mereka ni pun walaupun boleh membaca, boleh menulis tapi mereka tetap tak memahaminya. Sama ada degil, sombong ataupun saja tak nak faham. Jadi sebab itulah bila Quran disampaikan hari pertama kepada orang musyrik Mekah, terus berlaku pertembungan. Kan? Tapi sekarang Quran dibaca di mana-mana, dia ajar di mana-mana, berlaku tak macam pertembungan antara Islam dengan ...no muslim. Berlaku tak pertembungan? Kenapa tak berlaku? Ha? Sebab orang kafir memang tak faham. Betul? Dia tak faham. Dan lagi parah ialah orang yang baca pun... ...tak faham. Antara sebabnya ialah mereka tak faham... ...bahasa Arab. Jadi uh, tujuan kita buat kelas bahasa Arab... ...supaya kefahaman kita terhadap Al-Quran semakin mantap. Bila kita dah faham bahasa Arab, kita boleh baca buku tafsir dalam bahasa Arab. Kita boleh baca kitab fiqah dalam bahasa Arab. Kita boleh baca kitab apa lagi? Sirah dalam bahasa Arab. So, bahasa Arab adalah ilmu alat. Dapat satu alat ni boleh dapat berbagai-bagai ilmu. Insya-Allah. Itu satulah. Yang kedua, dia be belajar bahasa Arab ni bukan macam belajar bahasa Inggeris. Bahasa belajar bahasa Inggeris ramai yang minat nak belajar walaupun yurannya mahal. Sebab apa? Sebab dia ada jelas matlamatnya. Matlamatnya apa? Matlamat nak dunia dan manusia hidup kebanyakan untuk dunia. Jadi apa saja yang boleh memberi keuntungan duniawi pada mereka mereka akan buat walaupun Susah walaupun yurannya mahal Ada pun basarak tak jelas Ataupun lebih tepatnya Matalamaknya macam Tak membawa keuntungan duniawi Betul? Siapa yang pegawai ni tahu basarak Dinaikkan pangkat Ada? Tak ada Awak tahu basarak kan? Okey saya lantik awak sebagai CEO dalam syarikat besar Tak ada Wah jadi bila tak ada kepentingan dunia, duniawi maknanya manusia pun tak berminat belajar bahasa Arab. Kalau minat pun bila tu? Bila waktu dah senja kan? Mata pun tak apa, -apa nampak. Telinga pun tak apa, apa. Ingatan pun cepat lupa. Masa tu dia nak belajar bahasa yang terbaik. Ada tak orang belajar bahasa Inggeris masa dah tua? Dah pencet baru nak belajar bahasa Inggeris. Ada? Tak ada kan? Kenapa? Pak umur 60 ke? Kan. Nak ke mana Pak Belajar bahasa Inggeris. Tak ada. Tak ada. Tapi ramai tak pak pakcik pak umur 60, 65 pergi belajar bahasa Arab. Ramai tak? Kenapa? Ha? Penuh masa pencen. Penuh Kan? Jadi matlamat pun dah tak betul dah. Bahasa yang paling penting iaitu memandu kita untuk faham Al-Quran. Dan Quran akan pandu kita pula ke syurga. Tiba-tiba dia belajar masa dah. Masa dah tua. Kemudian penuh masa. Sepatutnya yang belajar untuk penuh masa ni bahasa apa? Bahasa Inggeris. Saya tak kata. Ha. Kemudian belajar pula setelah dah beromo kan. Dalam keadaan dunia pun penuh dalam kehidupan dia. Belajar pula bahasa Arab. Lepas tu sekali seminggu. Kan? Boleh faham tak? Ha? Tak boleh kan? Belajar masa umur dah. Saya bukan nak kata pada sesiapa. Saya nak bagi tahu senara dia. Realiti macam tu kan? Dia belajar masa dia pencet, masa dia berumur. Badan pun dah penat. Dunia pun dah penuh dalam kepala dia masalah pun bertimbun-timbun kemudian belajar bahasa Arab pula sekali seminggu kan ha? biasanya syahid awal Betul? syahid awal bukan setakat syahid awal dia syahid berkali-kali ha pergi kelas tu syahid pergi kelas ni syahid ha? tapi bahasa Inggeris tak pernah syahid mesti sampai ke penghujungnya okey sebab orang kita tak tahu menilai kepentingan bahasa Arab. Sebab itu saya nak beritahu, saya Alhamdulillah Allah tak kedekan. Allah tak kedekan belajar di Universiti Umm Qura, Fakulti Bahasa Arab. Bahagian Nahu dan Sarah. Masa itu saya tak rasa nikmat. Masa belajar, di sana saya tak rasa nikmat. Nikmat memahami bahasa Arab. Tapi setelah saya balik ke Malaysia, pun belum rasa lagi nikmat. Setelah saya mula mengajar tadabbur, saya banyak baca buku-buku tafsir, dan betul-betul saya faham ayat Allah, oh itu ketika itu saya rasa betul-betul nikmat dapat tahu Basarat. Jadi kalau orang nak tukar saya, nak bagi peluang belajar Bahasa Inggeris, nak bagi gaji saya kepada saya 10 juta setahun, saya tak nak. Nak tukar dengan Basarat, saya tak nak. Nikmat tahu Basarat sangat-sangat besar kita boleh dengar ceramah-ceramah agama dalam masyarakat yang berbagai-bagai yang penuh dengan dalil. Dan kita boleh baca kitab-kitab Arab yang dalil-dalilnya alhamdulillah semuanya sahih. Ha? Jadi hanya Jauhari mengenal Malika. Tak kenal maka tak cinta. Jadi saya boleh cakap tapi penonton pelajar tak boleh merasai. Sehinggalah betul-betul belajar, betul-betul faham dan betul-betul hadam. InsyaAllah. Jadi saya harap panjangkan nafas, jangan syahid di tengah jalan. Okey, saya pun tak tahu nak mengajar buku apa sebab label yang pelajar, pelajar ni berbagai-bagai ni. Ada yang dah ada basic, ada yang zero kan. Jadi kalau saya nak, saya pernah mengajar buku ni. Al-Hadiyah fil Qawaid An-Nahwiyah Bishawahid Al-Qur'aniyah. Buku-buku buku, buku, buku kaedah bahasa Arab ni semua contoh dia ambil daripada Quran. Ha, tulisannya pun halus dengan gambar raja. Saya pernah ajar buku ni. Ha, dan adalah beberapa orang pelajar saya memang mahir. Boleh ikhrab, baca Quran pun Alhamdulillah boleh faham. Tapi saya nak mengajar buku ni saya rasa macam tak sesuai lah untuk pelajar-pelajar yang kebanyakannya tidak ada asas kan? Jadi ada kawan kita Ustaz Usama dia bagi buku apa ni kitab Nahul Wadih daripada Mesir dan dia kata pengalaman dia dia belajar di di Gontor Indonesia pakai buku itulah dia kata mudah dan boleh difahami okey jadi kita pakai buku ni kalau nampak tak sesuai kita boleh tukar sebab dia bukan Quran kan boleh tukar insyaallah dan kita kena satu nafas panjang yang kedua kita belajar ni secara santai jangan stres ah ha? jangan stres Okey, tajuk pertama ialah kita pergi ke whiteboard. Dia dalam buku Masara berbagai-bagai. Beza buku, beza penulis, berbeza tajuknya tajuknya semuanya lebih kurang sama tapi permulaannya berbeza. Ada setengah buku dia tajuk pertama ialah pembahagian perkataan dalam bahasa Arab. Kalimat uh, kalimah terbagi kepada tiga isim, fa'il, huruf kan? Tapi dalam buku ni dia mula dengan jumlah mufidah. Alpasni baru dia akan bahagikan perkataan Arab kepada tiga bahagian. Okey, tajuk pertama dalam buku ni ialah al-jumlatu al-mufidah. Apa mana jumlah? Ha? Jumlah dalam bahasa Arab ayat. Tapi jumlah dalam bahasa Melayu total. total. Ha -ha. Jadi jumlah yang dalam bahasa Melayu dia ambil daripada bahasa Arab. Bila kita suruh dia terjemah, dia terjemah pula dalam bahasa Inggeris, total kan? Jadi apa makna bahasa Melayu sebenar? Jumlah. Ha? himpunan. Ah ha, gunalah himpunan. Okey, jumlah dalam bahasa Arab makna dia ayat. Ayat tu kadang-kadang tak lengkap. Bila ayat tu lengkap, dia ada satu lagi sifat dia iaitu al-mufidah. Mufidah daripada faedah. Faedah tu sebenarnya pun bahasa Arab walaupun dia dimelayukan. Kan? Apa faedah belajar bahasa Arab? Faedah bahasa Arab Bahasa Arab pun bahasa Arab Jadi mufidah ialah jumlah yang memberi faedah Iaitu bila kita dengar Kita faham Yuh sinus sukut Dia panggil apa? Jumlah yang bila orang dengar Yuh sinu as sukut Orang akan diam Orang tak akan tanya Biasa orang bertanya ni sebab apa? Sebab tak faham kan? Contoh saya kata uh, e saya pindah ke Kuala Lumpur. Faham? Orang takkan tanya. Pindah ke Kuala Lumpur kat mana itu soalan lain. Tapi kalau saya bayar... ...sekiranya saya sakit... ...saya pun berhenti. Faham tak? Tak faham. Walaupun tiga perkataan. Sekiranya saya sakit. Tiga perkataan. Tapi tak difahami. Dia tak panggil jumlah. Mufidah. Jumlah mufidah ialah satu jumlah yang boleh difahami walaupun dua perkataan. Okey, bagi contoh al-amsilah. Al-amsilah ni Jama'ah. plural. Kalau satu misal. Misal pun dah jadi bahasa Melayu tak? Kan, misalan. Betul kan? Dia ambil bahasa Arab lepas tu ditambah belakang lan, kan? Jadi bahasa Melayu. Jadi kalau satu misal, kalau banyak amsilah. Kenapa dia guna amsilah? Sebab banyak ada enam contoh. Kalau enam contoh dia guna misal salah. Bila banyak contoh dia guna amsilah plural. Okey. Contoh kepada apa ni? Ayat yang lengkap. Satu al-bustanu jamilun. Cuba kita terjemah. Al-bustanu apa mana? Ha? Apa mana? Kebun. Bustan itu kebun. Jamilun cantik. Han. Ayat ni maksud apa? Kebun itu Kebun itu cantik. Lengkap tak? Tapi kalau saya terjemah kebun cantik. Lengkap tak? Ha. sebab itulah eh uh, jumlah ni kalau isim permulaan dia mesti ada alif lam. Awal ayat mesti ada alif lam ataupun dipanggil makrifah. Sesuatu makrifah ni sesuatu yang dikenali. Sesuatu yang diketahui. Kalau beza saya buat ayat bustanun. Jamilun Cuba saya cakap Kebun yang Lengkap tak ayat Kebun yang cantik Tak Saya kata pada Akhir Akhir Kereta yang cantik Saya pun belah Faham tak Tak ha. Orang katanya Kereta mana kan sebab tu dalam bahasa Arab untuk memulakan ayat dia mesti makrifah makrifah ni sesuatu yang dikenali sama ada nama orang ke ataupun kena tambah alif lam iaitu itu alif lam ni makna dia apa itu spesifik kebun itu adalah cantik boleh tengok bahasa Arab beza tak ada alif belanja, je makna dah lagi dah. Okey, kebun itu cantik. Lengkap tak? Bila lengkap dia panggil apa? Jumlah mufidah. Berapa perkataan ni? Ha? Berapa? Tiga ke dua? Jangan campur yang atas ni. Ha? Yang ni al-bustanu jamilum. Berapa? Dua. Dia kata tiga tu macam mana? Ota oh, alif lam bukan bukan perkataan. Alif lam dipanggil huruf. Ha, huruf. Jadi kebun itu cantik. Ah uh, Jamil, saya dalam buku yang kita belajar ni Nahul Wadhih, dia tak ada contoh daripada Quran ataupun hadis. Tapi saya akan uh, uh, tambah banyak contoh-contoh yang kita akan belajar Saya akan ambil daripada Quran Supaya belajar bahasa Arab kita lebih dekat kepada Memahami Al-Quran Okey, Jamilun Cantik kan? Ada tak dalam Quran? Pernah tak jumpa perkataan Jamilun dalam Quran? Ini saya tanya pelajar-pelajar yang dah beberapa kali, beberapa kali khatam lah Perasan tak? Perkataan Jamilun Pasabron? Jamil. Pasabron Jamil. Pasabron Jamil. Ini kata-kata siapa ni? Kata-kata siapa? Nabi Nabi Yaakob Bila dia dikhianati oleh anaknya sendiri Dan anaknya terang-terang menipunya Dan dia pun tahu Apa ubat untuk dia merawati hatinya Yang sangat sedih dan luka dengan perangai anaknya Apa ubatnya? Sabar ha? Sabar ha? Kita baca sedak ni Fasabrun jamil Cukup dengan guna dua harakat tapi bila anak menjerit kita marahkan. Kita tak praktiskan ayat ni. Allah bukan kata setakat sabar tapi sabar yang cantik. Ah tengok. Sabrun ada alif lam tak? Tak ada. Kalau tak ada kita nak terjemah apa? Maka sabar yang cantik dia bukan ayat lengkap. Kalau nak buat ayat yang lengkap macam mana? Ha? Nak buat ayat yang lengkap. As-sabru As-sabru jamilun. Nah, tengok, ha tengok ada ada alif lam dengan tak ada lam berbeza makna dia. Kalau as sabru jamil maka sabar yang bersifat cantik. Tak lengkap. Tapi kalau as-sabru jamilun... terjemah cuba terjemah. Sabar itu adalah cantik. Beza tak? Apa yang membezakan dua ayat ni? Alif lam. Yang mana jumlah mufidah? Yang yang bawahnya, yang bawah ni. ni. Okey. Macam mana kalau ada sabar yang cantik maka adalah sabar yang tak cantik kan? Ya? Macam mana sabar yang cantik? Dan macam mana pula sabar yang tak cantik? Ha? Sabar dia cakap, tapi bila berlaku musibah dia tak. Hmm. Ada orang menggunakan perkataan sabar, kan? Nak menunjukkan dia sabar, tapi dengan menggunakan sabar tu dia tak sabar. Saya sabarlah ni kan. Kalau tak, ha. -ha. Dia salah gunakan perkataan sabar kan. Okey. Ini contoh pertama, kebun itu adalah cantik lengkap. Yang kedua, asy-syamsu Asyamsu apa makna? Matahari. Banyak ada dalam Quran. contoh? Wasyam Wasyamsu ah? ke wasyamsi? Ha? Ha? Syamsu ke syamsi? Ha? Ah? Ah. Ha? Wasyamsi, kan? Kenapa bari bawah pula? Yang ni bari depan. Baris itu kita akan belajar kemudian. Tapi sebab kita dah jumpa baris bawah, kita pun nak tahu kan. Wasyamsi. Kenapa yang ini baris bawah? Yang ini baris depan. Semua semua perkataan kalau dia satu lah. Menunjukkan satu dan di awal ayat baris depan. Ha? Saya ulang. Ha? Semua kata nama... Ini kata nama lah... Kebun ke... Matahari ke... Dan dia menunjukkan satu... Dan dia di awal ayat... Barisnya... Depan... Kan... Ha? Saya bagi contoh yang mudah je... Ya? Yang biasa kita sebut... Allahu... Allahu... Akbar... Allahu baris... Baris depan kan... Biasa kita sebut... Allahu Akbar... Pernah tak kita sebut Allahi Akbar? Tak. Perasan tak kenapa kita sebut Allahu? Allahu Akbar. Perasan tak? Ha, sebab dia... ...kata nama... ...di awal ayat... ...dan menunjukkan... ...mesti di depan. Saya ulang. Ha? Kata nama... Ia menunjukkan satu Dan di awal ayat Mesti baris Depan Kalau saya baca Al-Bustani Salah Saya baca Al-Bustana Salah Kan Ayat ini pun Allahu Sebab apa? Cuba jawab Allahu kenapa baris depan? Kata nama, Kata nama Menunjukkan satu, menunjukkan satu Allah tu satu Yang kedua yang ketiga di awal ayat. Okey. Okey sekarang asy-syamsu pun sama bari depan kan. Tapi dalam al-Quran asy-syamsi Al di awal ayat tak? Awal ayat kan? Kenapa bari bawah? Oh ada wow. Jadi kalau ada wow bari bawah. Betul ke? Nanti saya bagi contoh wow lepas tu bari depan. Ha? Ha, dia kalau isim di awal ayat Dan berbaris bawah Kemudian sebelum dia ada waw Makna waw ni apa? Waw Dia panggil wawul qasam Wawul al-qasam Qasam mana sumpah Sebab tu kita biasa bersumpah tak? Biasa tak? Tak biasa sebab kita dah ada kes kan? Yang suka biasanya orang yang ada kiskan ha. Yang tak pernah pergi masjid pun pergi masjid sebab nak bersumpah. Ha. Biasa kita orang bersumpah pada wallah hi ya. Ada orang bersumpah wallahu tak ada. Jadi selepas huruf wal qasam mesti bari bawah. Walaupun dia kata nama menunjukkan satu dan di awal ayat. Bila bari bawah kena terjemah apa wau ni? Kena terjemah apa? Demi. Jangan terjemah dan. Dan matahari. Salah habis. Subhanallah. Wow dalam bahasa Arab pun makna banyak. Ada wow makna demi. Ada wow makna dan. Ada wow makna wow bulan. Ha. Okey, jadi syamsi demi matahari. Kalau saya kata al-asru, Al-Asru Beri depan kan? Kenapa beri depan? Kata nama, Kata nama Menunjukkan satu di awal ayat okay. Hey. Kemudian saya tambah waw kat, kat sebelum dia Beri apa? Wal-Asri Sebab apa? Kata tanpa waw tadi terjemah masa Masa itu Bila ada waw, demi Mana kita tahu demi? Baru bawah. Selepas waw, baru bawah. Mana waw ni makna dia? Demi. Wal fajri. Kan? Wal syamsi. Okey. Al syamsu matahari taliatun. Terbit. Pelajar-pelajar uh, yang ada buku... ...boleh tulis makna dia. Apa dia kata ustaz guna apa? Maka apa? ...tak jelaskah? Dalam Zoom cerah. Dalam Zoom. Tak clear lah. Dalam Facebook. Apa yang tak cerah? Warna ni merah. Kau nak guna warna biru? Okey. Al-shamsu matahari... ...tawali atun terbit. Uh, nak terjemah apa ni? Bila ada alif lam terjemah apa tadi? Matahari, Matahari itu spesifik ah ha? adalah terbit. Lengkap tak? Lengkap. Matahari itu terbit. Lengkap. Okey. Jumlah yang ketiga. Syamma. Syamma apa mana? Mencium mencium Syamak ini kata-kata perbuatan nanti lepas tajuk ni akan bagikan pembahagian perkataan kepada tiga kata nama kata perbuatan dan huruf kata sendi sekarang dia tak sebut lagi syammah telah mencium aliyu ali lah ha jangan terjemah ini nama orang ni telah mencium ali wardah pernah dengar wardah apa dah Ha? Huh? Bukan perempuan, tak kira dia cium perempuan. Ah. Wardah bunga. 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 Okey. Ali uh, telah mencium Ali Wardah. Lengkap tak ayat? Lengkap kan? Tapi ada berapa perkataan? Tiga. Dia nak bagi contoh jumlah mufidah tu kadang-kadang satu dua perkataan Satu dua Kadang-kadang Satu dua Tiga Okey Contoh yang keempat Qatafa Qatafa maknada Memetik Qatafa maknada Memetik Muhammad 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 lah ha? nama orang Qatafa telah memetik Muhammadun Zahrah bunga juga Zahrah bunga ha? apa dia beza dengan Wardah jenis bunga lah saya tak tahu sangat jenis-jenis bunga tapi bunga lah kalau nak tanya, kena tanya isteri-isteri ha? Wardah bunga, Zahra bunga. Tapi jenis-jenis saja. -jenis Okey. Muhammad memetik Zahra. Bunga kan? kita pernah tak jumpa perkataan Qatafah dalam Quran? Pernah tak? Ada dalam apa ni? Surah apa ni? Kutufuha. Kutufuha. Daniyah Ha Wardah bunga ros Zahrah wardah bunga ros Zahrah bunga umum Ha Oh bunga mawar. Apa beza mawar dengan ros? Ah ha, tak apalah kita bukan nak belajar jenis bunga, kita nak baca. <laughs> Okey, qatafa telah memetik. Ada dalam Quran, tapi bukan dalam bentuk fi'il. Ini qatafa ni perbuatan memetik, telah memetik. Itu perbuatan. Tapi Allah bagi dalam dalam bahasa, dalam al-Quran dalam bentuk isim qutufah daripada qa qaf ta fa qaf ta fa mana sama cuma ini dalam bentuk perbuatan yang ini dalam bentuk isim kata nama surah apa ni surah insan cuba tengok ayat sebelum dia Zulilat kutufuha Oh, surah Al-Insan? Okey. Ha, <tutufuha> kita okay. ambil yang surah Al-Insan. Ha? Cuba baca. ودانية عليهم ظلالها ظلالها وذللت ظلالها كمدام وذللت قطوفها وذللت قطوفها تذليلا Ha, cuba kita hayati apa yang Allah nak bagi tahu nikmat dalam syurga. Antara nikmat dalam syurga ialah wadaniatan. Ini Allah bagi tahu ahli syurga al-abrar yang suka bagi makan kepada orang miskin, anak yatim dan uh, tawanan. Bila mereka masuk syurga antara nikmatnya apa? Wadaniah. Daniah mana? dekat. Daripada perkataan dunia. Dunia tu makna dia dekat. Sebab itulah wadi apa? akhirat. Ha. Sebab tu yang slow sikit akhirat tu sebab lambat. Yang cepatnya ialah ha. Cepat dimasak sedap di. Ha itu dunia tu. Ha. Wadaniatan dekat alaihim ke atas mereka iaitu penghuni surga zilaluha zilal dahan-dahan teduhan-teduhan pokok tu Allah nak bagi tu nikmat dalam surga ...antara nikmatnya buah-buahan. Dan buah-buahan pula... ...duduk kat mana tu? Kadang-kadang buah-buahan... ...duduk sana raup je. Tak berapa nikmatlah. Ha. Tapi nikmat buah-buahan dalam syurga ialah... ...dekat dahan-dahannya... ...dan... wazullilat. Zulilat ditundukkan. Kutufuha. Kutufuha apa tadi? Memetiknya... ...tazlila. Mana... Uh, Dahan-dahan pokok-pokok dalam surga Dekat dengan ahli surga Kemudian Dipermudahkan untuk memetiknya Macam mana tu? Dipermudahkan untuk memetiknya Sekarang macam-macam cara dia buat alat untuk petik buah kan? Tapi di surga macam mana? Dia perlu alat tak? Macam mana? Haa uh, Ani ha, ini makna zulilat. Di, dipermudahkan, ditundukkan untuk memetik buah yang dahannya memang ada dekat. Katalah dahannya duduk kat tingkap. Kita duduk kat situ. Allah permudahkan untuk kita petik buah yang di tingkap tu macam mana? Dahan tu akan datang. Dan ikut posisi kita. Kalau kita beri, dia akan rendah. Kalau kita berdiri, dia akan tinggikan. Lepas kita petik, dahan tu akan balik semula ke pokok tu. Nikmat tak? Dan perlu, perlu koyak tak kalau durian ke? Perlu koyak. Perlu buang tak biji? Perlu buang tak kulit-kulit? Tak payah. Semua tak perlu. Tengok Allah beritahu. Tapi berapa ramai yang bekerja yang ni kan? Masih bekerja durian. Usangkin. Okey. Muhammad memetik buah. Lengkap tak ayat? Uh, sorry. Muhammad memetik bunga. Lengkap tak? Berapa perkataan? Tiga. Kita bagi contoh yang kelima. Ya'ishu. Ya'ishu hidup. Asha ya'ishu hidup. As-samak. Hmm? Ikan. Samak ikan. Yang orang kata kalau makan kepala ikan jadi? Jadi apa? Orang Melayu lah. Makan kepala ikan jadi bodoh kan? Jadi bodoh. Jadi semua yang bodoh tu rasa makan sebab makan kepala ikan itu. Ikan hidup filmak dalam Air Lengkap tak ayat? Berapa perkataan? Empat Empat, empat ya Contoh yang ke enam Yaksuru Yaksuru apa dah? Dia berada kesir Kesir Banyak Kesir itu isim Yang ini dalam bentuk Fa'al Kata perbuatan Banyak Nakhil Nakhil ada dalam Quran. Kalau kita perasan kita kita perasanlah. Nakhil itu disebut dalam Quran. Lahu jannatu min nakhilin wa a'nabin. Apa makna? Pokok. Dia biasa kalau Allah sebut kebun kat dalam Quran biasanya kebun yang paling orang harap suka dan paling banyak faedah. Kurma dengan a'nab anggur. Anggur. Okey, banyak pokok-pokok kurma fi Misra di di Mesir, Misra Mesir. Lengkap tak ayat? Lengkap. Berapa perkataan? Empat. Okey. Jadi semua jumlah ni dipanggil jumlah mufidah sama ada dua perkataan ataupun tiga ataupun empat. Lepas tu bawah dia tunjuk kaedah dia, al-qawaid. Kawa'i ni jama'ah, plural. Kalau satu, kaedah. Kaedah. Saya tak tahu bahas, kaedah bila dimelayukan, apa makna dia? Ha? Kaedah, kaedah cara-cara. Oh. Sini lebih tepat formula lah. Formula. Ah ha, formula, formula. Daripada contoh-contoh ni apa dia? At-tarkib. Tarkib, Tarkib. Susunan. Terkib susunan. al yang. Al-lazi yang. Yufidu. Yufidu beri mufidah. Yang memberi faedah. Saya ulang. Ha? Terkib susunan. Al-lazi yang. Yufidu memberi tegaskan lagi faedah. Ha tengok faedah ni bahasa bahasa Arab tapi dah dimelayukan. Susunan ayat yang yufido memberi faedah. Dan faedah pula tamah lengkap. Tamah. Tamah. Uh, kita pernah jumpa tak tamah dalam Quran? Ha? Tamatul kubra itu tamatuka ta matul kubra. Ta kan itu ta. Nama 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 hari kiamat. Okey, tamah ni makna sempurna. Ha ha kalimatullah eh dalam zikirlah zikir lah zikir bagi petang kan. petangan bi kalimati A'udzu bi kalimatillah at-tamma. Kalimah Allah yang sempurna. Satu hadis Nabi kata apa Siapa yang solat subuh berjemaah Kemudian lepas tu dia tunggu Sampai terbit fajar Kemudian dia solat dua Rekaat Apa kelebihannya Kelebihan haji dan umrah Tamah, tamah, tamah Nabi sebut tiga kali Sempurna, sempurna, sempurna Okey Jadi susunan Ayat yang memberi faedah yang sempurna yusamma dinamakan jumlah mufidah susunan ayat yang memberi faedah yang sempurna namanya jumlah mufidah ataupun bahasa Melayu ayat lengkap wa yusamma dan dinamakan juga yusamma dinamakan aidan apa makna aidan juga kalaman kalam Kadang-kadang dia panggil Al-Bustanu Jamilun Kalam. Makna apa? Ayat yang lengkap. Okey. Kadang-kadang ayat itu panjang. Kadang-kadang sampai dua baris. Tapi tak lengkap. Dia tak panggil jumlah mufidah. Ha, saya bagi contoh. Ha? Ha, saya, saya baca ayat kemudian terjemah. Iza Ja'a Nasrullah. Terjemah. Terjemah apabila telah datang pertolongan Allah. Lengkap tak? Apabila telah datang pertolongan Allah. Lengkap tak? Iza satu, Ja'ah dua, Nasru tiga, Allah empat, Wal-Fatuh lima. Lengkap tak? Tak baca tak sebelum ni? Izzah Jah. Tengok ke tak? Izzah Jah Nasrullah Wal Fathu Dengar saya terjemah. Apabila telah datang pertolongan Allah dan kemenangan. Lengkap. Lengkap tak? Lengkap. lengkap? Macam mana ni? Dua-dua Melayu tapi... <laughs> satu kata lengkap, satu kata tak. Ikut ayat tak, ikut ayat tak lengkap. Macam mana pula ikut ayat tak lengkap, ikut faham? Tak, kalau saya... Okey, saya buat ayat lainlah. Apabila anak saya datang, saya pun berhenti. Faham? Oh, jelas pula tak lengkap. Ya ni. Kenapa keliru ah? Apabila telah datang pertolongan Allah dan pembukaan. Mana? Seolah ada permulaan cerita tapi ceritanya tak ada. Tak lengkap. Tak lengkap. Okey, macam mana kita nak tahu ayat tu lengkap? Sebab tu dia kata ayat tu lengkap bila bila orang dengar, orang faham dan orang tak akan tanya. Ini macam eh macam tak lengkap. Ah, ha, tu tak lengkap lah tu. Saya nak tanya dalam surah ni, mana ayat pelengkapnya? Betul. Fasabbih. Itu cerita dia. Bila datang pertolongan Allah dan pembukaan. Wa ra'aitannas dan kamu lihat ramai manusia masuk dalam agama Islam. Lengkap tak? Belum lagi. Belum lagi. Kemudian fasabbih maka hendaklah kamu bertasbih. Itulah cerita dia. Boleh faham? Dia dua baris belum lengkap. Sebab tu macam surah Izajat Nusrah tak boleh nak baca dua ayat je. Kenapa baca dua ayat? Ustaz mengantuk Tak boleh. Sebab tu sunnah Nabi. Kalau sunnah Nabi, dia baca apa? Biasa Nabi kalau baca surah lengkap habis. Ha. Surah Baqarah pun Nabi baca habis kan? Ha. Kita kalau surah Baqarah, baca habis dua ayat akhir je. Ha? Okey boleh? Kemudian satu lagi kaedah ni. Tak ada ruang nak tulis. Cuba baca. Al jumla Ah. Ha. Uh, banyak perkataan yang sama berulang ha. Sambil kita belajar bahasa Arab, sambil kita belajar vocab. Banyak perkataan yang sama kalau berulang tak payah saya terjemah. Okey. Mula semula. Al jumla, Al -jumla tu ayat. Al-mufidatu mana? Kod. Yang lengkap? Kata -kata. Ha, qad kadang-kadang. Okey. Mana mak kita? Okey. semula al-jumlatu Al Ufidatu. qad tatarakabu Tata kalimat ini. Min kalimat ini. Kalimat Kali ini. Kemudian? Waqad Wa tatarakabu Tata min aksara min aksara wa kullu kalimatin fiha Tu'adu... Tu'adu... juz'an minha oh bagus hantar baca semua betul baris kau memang ada baris oh patutlah Nah, ya. ha, ini kelebihan buku ni Dia bariskan walaupun buka ayat Quran Okey, kaedah yang kedua Ini kaedah yang kedua Kaedah apa tadi? Pemila Pemila yang kedua daripada contoh-contoh ni Dia kata apa? Jumlah al Jumlah al-mufidah Jumlah yang Apa tadi? Yang lengkap Qad tatarakabu. Qad bila ini, ini fi'il mudhari' nanti kita akan terang kemudian. Bila qad masuk fi'il mudhari' maknanya ada kadang-kadang. Jumlah mufidah kadang-kadang tatarakabu tersusun. Tersusun min kalimataini daripada dua perkataan. Contoh ni. Satu, dua. Satu, dua. Satu, dua. Wakat tatarakabu dan kadang-kadang perkataan yang sama tersusun min aksar lebih lebih daripada dua perkataan. Contoh nombor tiga berapa perkataan? Tiga. Contoh yang empat? Tiga. Contoh yang lima? Empat. Contoh yang enam? Empat. Dan wa kullu kalimatin setiap perkataan dalam jumlah fiha setiap perkataan dalam ayat yang lengkap ni tu adu dikira dikira apa juz'an juz'an sebahagian daripadanya maksud dia apa ni setiap perkataan ini bostan satu perkataan jamilun satu perkataan jadi dia kata dalam jumlah yang lengkap ni setiap perkataan dikira satu juzuk yang ini satu juzuk tapi dia tak melengkapkan ayat. Kecuali, dua juzuk ini bergabung. Boleh faham? Ha. Sama juga yang tiga perkataan. Syamah, satu juzuk. Aliyun, satu juzuk. Wardah, satu juzuk. Dan setiap juzuk itu tak lengkap. Kecuali dia bergabung. Boleh? Boleh? Ya? Bolehkah? Boleh ke? Boleh ke tak boleh ni? pelajar daripada apa ni? Zoom. Ada nak tanya soalan tak? Dia belajar bahasa dan ni sepatutnya talaki kat depan. Sebab dia kena dia nak faham tu agak kadang-kadang susahlah. Dia jadi kena banyak bertanya. Assalamualaikum warahmatullahi. Wabarakatuh. Boleh faham ah? Ha? Ya. Kenapa film Misra asak bukan film misteri? Ha. Okey. Ini soalan daripada orang yang dah faham ni. Orang yang dah basic kan. Jadi kalau soalan daripada orang yang faham dan saya jawab kepada untuk semua yang tak faham mungkin lagi. Ah, ha, dia ada strategi tu ha? Cuma saya jawab secara umum ah. Ha? Dia selepas fi, selepas fi dalam masyarakat... semua beri bawah. Secara umum semua selepas fi beri bawah. Bila ada selepas fi beri atas ada sebab. Dan saya sebut saya nak jawab malam ni simple saja. Sebab ini nama negara. Ha, dia panggil, ada ha, panggilan politik setelah memenuh minasarfi. Kalau nama negara, dia kebal dia kebal masuk fi pun dia kekal barisnya ha tapi kalau al baitu contoh ha oh. al baitu al baitu bari apa ni depan. depan saya masuk fi depan apa jadi baiti siapa yang menjadikan dia baris bawah fi jadi fi ni ada ada kuasa. Dia paksa Isin daripada ikut selera dia. Kamu baris bawah. Jangan degil. Ha? Kalau Al-Madrasatu. Baris depan. Kan? Bila saya masuk fi Baris apa? Oh, okay. Fil madrasati. Boleh? Tapi bila duduk kat sini apa dia? Ha. Tukar pada Mesir, Mekah. Sebelum masuk fi baris depan. Mekatuh. tu. depan ha? Semua isin di awal baris depan. Bila saya masuk fi jadi baris apa? Baris atas. Kalau saya tanya, kenapa selepas fi ni baris atas? Kan biasa baris bawah. Apa jawapannya? Sebab? Kebal sebab apa? Sebab nama negara. Saya ulang. Eh? Biasa selepas fi, dia mesti baris bawah. Bila baris atas, kita tengok apa perkataan tu. Kalau nama negara, memang nama negara ni kebal. Dia tak boleh ubah. Kalau ubah pun daripada baris depan kepada baris atas. Bawah tak? Nanti kita akan jumpa dalam Quran ni. Ha? Kalau baca Quran, jumpa perkataan Mesir. Ada tak perkataan Mesir dalam Quran? Ada ke uh, tak ada? ada tak? Rafian ada? Ayat berapa? Surah apa? Muka surat berapa? <laughs> Bakarah. Bawang. apa macam Bani Israil ni tak bawa. So bisuk macam Tak yang yang minta bawa wa kullnah bitu. Kota bandar maksudnya. Ah ha, itu bukan bukan bandar tu. Yang kawasan Bani Israel itu itu bukan bandar. Itu tempat Misra ada dua maksud. Pertama nama negara, yang kedua Misra mana tempat. Apa Surah Yusuf Uh, ada, suruh esok. Ah uh, ha, betul. Itu Mina. min Biso. Min pun kerja dia apa dah? Kerja dia sama dengan fi. Kalau fi makna apa? Fi makna apa? Dalam. Dalam ataupun di. Min makna dia? Dari. Dari. Selepas min, mesti baris bawah. Bagi contoh satu ayat Quran. Selepas min, baris bawah. Banyak sangat. Saya bukan nak sepuluh, nak satu je contoh. Min? Syari. Min, min syarri ma khalaq. Min syarri waswasil khanas. Syarri kan? Banyak kan? Minal jin nati wan nas. Kan? Jadi, semua mesti baris bawah. Tiba-tiba, surah Yusuf apa dah? Min. Misra. Kalau orang tanya, Ustaz, kenapa selepas min ni baris atas? Sebab tu baris bawah. Minal masjidil haram. Kan? Minal masjidi. Baris bawah. Kul a'udhu bi Rabbin. Nas. A'udhu bi Allahi minasyaitah ni. Kan? Minasyaitah ni. Kenapa pula ni min misra tak min misri? Jawapannya sebab dia kebal. Sebab apa kebal? Sebab nama negara, kan? Boleh faham? Boleh faham? Ah? Ha? Mudah tak bahasa Arab? Mudah sebab kelas saya yang pertama. Saya tak pernah mengajar kelas bahasa Arab online. Dah sepatutnya Uh, yelah, macam saya sebut, kelas bahasa Arab mesti telaki. Secara fizikal kan. Tapi kalau boleh buat online, ramai pula dan boleh faham dan pelajar pula semakin ramah, siapa yang hebat? Guru yang lah Sebab biasa kalau kelas bahasa Arab ni bukan online ni. Fizikal pun daripada 50 dia semakin jadi 100 ke semakin jadi 5 orang? Jadi kalau 50 jadi 5 orang biasa sangat tu. Yang luar biasa apa 50, 60, 70 itu luar biasa tu. Okey, cukup ah. Ha? Ada soalan ke? Zoom. Yang boleh bertanya Yang Zoom je. Sebab tu saya galakkan pelajar nak belajar bahasa Arab ikut masuk melalui Zoom. Ya. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam salam warahmatullahi. Ustaz dah lah, sama Ustaz, Ustaz, Ustaz. Kami ni boleh degree satu Memang memang buku ni pun untuk degree satu 1 ni. Tapi tengok dia pencaro tadi yang bertanya tu tu dia pun dah faham dah ada asas kan. Oh. Dia rasa ni dah lama tinggal. Kau apa Ustaz oi? Oh. Okey okey okey. Okey okay. okay, insya-Allah. Uh, saya rasa dah slow dah tapi tak apalah saya akan slowkan lagi. Assalamualaikum warahmatullahi. Apa? Ha? Tak clear lah. Cuba ulang. Oh, okay, keadaan yang kedua. Uh, tu Tu'addu juz'an minha. Okey. Ustaz. Ya. Yeah. Uh, nak beli kitab tu tak mana? Download je daripada PDF. Saya saya tak jual buku tu dan saya pun tak tahu ada jual tak di Shopee. Tidak. Saya tak tahu. Tidak. Ha? Download je. Dah. Dan uh, ada pelajar kita yang tunjuk yang bahasa Indonesia dah diterjemah pun buku ni dalam bahasa Indonesia. Lah. Ha. Download, bahasa Download yang yang terjemah tu lagi lagi cepat pandai. Tapi cepat pandai bahasa Melayu lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi. Kul kelas tadi Ustaz satu lagi yang kaedah untuk bahasa Arab. Ha ni. Oh tak, buku ni lagi susah. Dan sebenarnya bahasa Arab ni dia susah ataupun senang bukan bergantung pada buku, bergantung pada orang, defend pada orang tu. Kalau orang jenis terbuka, minat bersungguh-sungguh, buku yang susah pun jadi mudah. Tapi kalau orang tu tak ada minat, belajar main-main, buku yang mudah pun jadi susah. Dia kata walaupun buku tu untuk sekolah rendah kan, darjah satu pun dia kata susah. Jadi buku susah senang, but defend kepada orang yang belajar tu. Oh, dulu ada kawan saya jual. Saya cadang bila habis buku buku yang Nahul Wadah ni, kalau betul-betul dah mahir, saya akan masuk buku ni. Ataupun sambil-sambil aja Nahul Wadah, kita juga akan ambil contoh daripada buku ni. Jadi kalau nak beli nanti saya tanya kawan saya. Okey? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ha, dia masing-masing pelajar dia tahu kemampuan masing-masing kalau dia rasa dia ada basic dah benar ni dia dah tahu tak jangan masuk lagi tunggu sampai masuk buku 2 ataupun buku 3 kalau dia memang tak ada basic langsung dia rasa ini benda yang asas okey masuk tak ada masalah jadi setiap orang dia akan tahu kemampuan masing-masing Ah dengar dan tengok ada gambar tu. Ha. <tuk> okey okey okey. Okey Kak Rosnah, jangan jangan risau kami tak akan tinggal Kak. Okey ada soalan lain? Assalamualaikum. Tak, dia bukan nama struktur ayat dia bagi kaedah mana-mana ayat yang boleh difahami maka dinamakan ayat yang lengkap walaupun hanya dua perkataan ataupun mungkin tiga perkataan ataupun lebih daripada tiga yang penting bukan berapa perkataan yang penting ialah bila orang dengar orang faham dan orang tak akan bertanya Ya. Okey uh, uh, kalau ustaz boleh lepas ini, bagi masa ustaz ayat itu, bagi tahu kami uh, kata nama uh, ini kata sifat ini kata kerja supaya uh, nampak. Okey. Okey. Okay. jawapan dia macam ni. Saya mengajar ikut silibus buku ni. Jadi saya tak boleh lompat. Yang soalan tu cerita pasal pembahagian ini kata nama ini akan datang. Next. Jadi benda yang paling penting belajar benda sabar. Fasabrun jamil. Okey, sama-sama masya-Allah. Ha. Okey, cukup ah. Huh? Ada lagi? Assalamualaikum ustaz. Usala. Yang mana ni? Okey, kaedah satu. Ah. apa dia tadi? sudah padam dah. Dia tulis apa? Ah. Ha. Ah, kaedah pertama, susunan ayat yang memberi faedah ataupun yang memberi kefahaman yang lengkap maka dinamakan jumlah mufidah ataupun dinamakan ayat yang lengkap ataupun dinamakan juga kalam. Kalam. Okey, keadaan yang kedua jumlah yang lengkap jumlah mufidah kadang-kadang tersusun daripada dua perkataan ataupun lebih daripada dua perkataan dan setiap perkataan adalah dikira satu juzuk daripada jumlah tu. Setiap perkataan dikira satu juzuk daripada jumlah yang lengkap tu. Okey. Boleh faham. Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Ada satu soalan. Saya nak tanya Titi. Ini soal untuk Titi. Dia khusus untuk negeri sahaja ke? Dan negara ataupun bandar boleh dikenali? Dia nama. Nama tempat. Sama ada nama negara ke, nama bandar ke. Nanti Titi kita akan... Semua tajuk tu kita akan belajar. Kita akan belajar. Ah, sama-sama. Assalamualaikum, oh, Kalau boleh tanya benda yang kita belajar, jangan tanya benda yang belum belajar. Nanti jadi confuse pula, ah. Ha? Tak, waw satu perkataan, al satu perkataan. Ha, ah, tajuk akan datang, dia akan bagikan perkataan, bagi tiga. Satu kata nama, yang kedua kata perbuatan yang ketiga kata huruf sendi Wow tu perkataan dia masuk bahagian huruf tajuk akan datang insyaallah okey sama-sama okey sama-sama baik ustaz okey okey cukup ah ha terima kasih ustaz ha sama-sama ha, wa -sama. antunna fa jazakumullahu khairan Waalaikumsalam. Jadi insyaAllah kita jumpa malam besok kelas Tadabur. Ha? Besok kelas Tadabur, bukan kelas Basara. Ha. Ha? Ha, InsyaAllah. Jadi yang follow Basara malam ni kita minta follow juga kelas Tadabur. Sebab Tadabur dengan Basara, Tadabur lagi. Sebenarnya belajar Basara untuk Tadabur Al-Quran. Okey. Kita jumpa lagi insya-Allah malam esok dan kita tutup dengan membaca tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama. Sama-sama. Salam. Salam. كِتَابَ اللهِ تَرْقَ جِنَانَهُ وَتَنَلَّ